37. Twenty-eight.
37. 18. Diego, drop back into your right. Hey, watch the big ball. That's you, LG. Diego. 32.24. 18.
18 32 34 35 31 28
31, 24, 35, 32A. 35. 32B. 24. 35, 27, 32, 24. Check Paul. 32B. 24. 31. 18. 32A.
31. 18. 31. 32A. 31. 27. 18. 40. 24, 32A, 40, 18, 40, 37. 27. 18. 37. 32. 37. 27. 32B. 32A. 18. 38. 24. 40. 18. 32A. 24. 27. 37. 40.
18.32B
31. 32A. Thirty-two A. 24. 31. 38. 37. 18, 38.37. 27. 37.
32B. 38. 37. 35. 38. 24. 32B. 38. 35. 40.
38. Thirty-two B. 37. 37. 35. 18. Seven.
20. Two A.
38. A. Thirty-five. 18.37. Thank you.
38. Thirty two B 31.